Assalamualaikum dan selamat datang lagi video pada Mansur Mair. Ini kita ada video panel pertama untuk peranti BenQ F5. BenQ F5 ialah sebuah peranti Android dengan skrin sebesar 5 inci, IPS LCD dengan resolusi 720p. Ia mempunyai muatan dalaman sebesar 16GB dengan sokongan penambahan memori dalaman sehingga 64GB dengan kad microSD. Selain daripada itu, ia diperkasakan dengan pemproses 1.2GHz, 4 teras daripada keluarga Snapdragon 400, RAM sebesar 2GB dan jika anda lihat pada bahagian belakang, terdapat kamera sebesar 13MP dengan flash. Pada bahagian hadapan pula ialah kamera sebesar 2MP. Baiklah, agar terlihat rupa fizikal peranti ini, jika anda melihat pada bahagian bawah terdapat butang kapasitif dan juga sensor. Pada bahagian kanan terdapat butang suara yang diperbuat daripada plastik. Bahagian kiri pula tidak terdapat apa-apa dan butang kuasa dan juga jack untuk headphone terletak pada bahagian atas. Pada bahagian bawah pula terdapat jack untuk pengecasan USB 2.0 dan pada bahagian belakang, pada bahagian bawah terdapat pembesar suara. Ini adalah sebuah peranti yang menyokong rangkaian 4G LTE dan ianya akan mula dijual di Malaysia pada 23 hari bulan hadapan pada harga saranan RM799 sebuah. Jadi inilah pandang pertama kami untuk BenQ F5. Dia merupakan telefon pintar pertama pada BenQ di Malaysia. Jadi jumpa anda lagi di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.